Zubaid ni dulu dia dah terlibat dah dulu dengan Ibnu Al-Ash'ath. Habis dah, dia menyesal dah. Tiba-tiba ada orang main ajak pula, jom kita join lagi satu pemberontakan lain pula. Okey, jadi kata Syekh Abdul Razak, kata dia, hampa tengok apa yang dia jawab. Jawab yang sangat berkesan, dia kata. Ja'a fi ba'd riwayat, datang dalam beberapa riwayat, anna Mansur ibn al-Mu'tamir, Mansur ibn Mu'tamir ni, kana yakhtalifu ila Zubayd. Ha? Dia taraddad, yakni dia masih lagi ada prasangka ke atas Zubayd. Okey. Dia kalau boleh nak ajak dan nak libatkan Zubayd. Fa dhakara anna ahlul bait yuqtalun. Dia cerita dekat Zubayd, kata ahlul bait ni, okey, ahlul bait ni dibunuh. Wa yuridu min Zubayd an yakhruj ma'a Zaid ibn Ali fi fitnatin ukhra. Dan Mansur ibn Mu'tamir ni, bukan dia sangka, dia merujuk kepada Zubayd. Dia nak Zubayd terlibat bersama-sama dengan Zaid ibn Ali dalam peristiwa pemberontakan yang lain pula. Disebabkan apa? Disebabkan dikatakan Ahlul Bait, kaum keluarga Nabi, dibunuh. Ha, tidak, tuan-tuan dan sekalian. Kemudian faqala Zubayd, Zubayd kata kepada dia, yang ni kita boleh guna ayat ni. Kita semua boleh pakai ayat ni. Dengar ayat Zubayd kata apa? Ana tanda dengan pen kuning ni penting. Assalamualaikum, orang jauh. Masuk. Okey. Ma ana bi kharijin, ha? Illa ma'a nabiyyin wa ma ana bi wajidihi. Steady ayat ni. Ayat ni steady. Apa maksudnya tuan-tuan sekalian? Aku takkan keluar memberontak dah, melainkan bersama dengan Nabi, dan aku tidak lagi menemui Nabi. Nabi dah tak ada, cukup lah. Dia tak pernah jumpa Nabi SAW. Zubayd tak pernah jumpa dengan Nabi SAW. Jadi alasan yang dia bagi ni, kalau Nabi dulu, Nabi bukan memberontak. Nabi mempertahankan hak kaum muslimin. Nabi buka kota Mekah untuk kepentingan kaum muslimin. Berperang, berjihad di jalan Allah Subhanahu Wa Taala, menentang golongan-golongan yang benci dan anti kepada Islam. Sekarang ni apa kata Zubayd? Kalau aku nak keluar pun, memberontak pun, aku mesti nak bersama dengan Nabi. Maksudnya sama dengan Nabi ataupun sama seperti yang Nabi buat. Sekarang ni aku tak menemui hal tersebut. Sedih. Ini jawapan kita tentang masa. Nak buat demo, kata ajak demo, jom. Aku kalau boleh nak demo dengan Nabi. Dah Nabi tak ada, tak payah pergi. Sorry. Kan senang. Nah, selesai masalah. Apa dah jadi tuan-tuan masalah? Ai, dia kata apa? Maksud dia, lan ajid nabiyan akhruju ma'ahu. Aku tak jumpa Nabi untuk aku nak keluar bersama dengan dia. Hadhihi qalaha an ma'rifatin wa tajrubatin ma'ayinah mu'ayanah lil athari allati husilat min tilka fitan. Statement yang dia keluarkan ini hasil daripada pengetahuan dia dan kesan yang dia faham, yang lahir daripada apa dia panggil, pengalaman yang dia ada daripada kesan yang pernah dia lalui dalam fitnah sebelum itu. Nah, ini orang yang ambil pengajaran daripada kisah terdahulu. As-Sa'id, apa kata Abdul bin Mas'ud, as-Sa'id man ta'adha bi ghairihi. Orang yang bahagia itu adalah orang yang mengambil pengajaran daripada orang yang lain ataupun pihak yang lain ataupun kisah yang lalu. Wallahu a'lam.